Okay. Jalan Beauty Umaira satu batch dengan Efira satu batch. Untuk bahagian packing, Aisyah? Packing Beauty Efira yang bilik satu yang Jamal Abdillah jalan. Jadi online lah. Okay. Siapkan sebelum hari Khamis sebab ada penghantaran. Okay, jangan jangan silap packing untuk Efira. Packing Efira. Jangan silap. Kemarin. Kemarin salah hantar. Kemarin salah hantar. Output pun tak cukup. Output pun tak cukup. Jelas. Okay, saya ulang balik. Pertama, Jamal Abdillah, Jalan Efira. Sebelum balik, kena siap satu batch. Okay, dua. Okay, kedua, Kak Gobek, Jalan apa tadi? Efira dengan Beauty, dua batch. Okay, untuk bahagian packing, siapkan Efira sebelum hari Khamis. Faham? Boleh mula kerja. Okay, boleh mula kerja. Okay.